Cuti sekolah tiba lagi dan tentunya sesetengah ibu bapa belum memutuskan apa pengisian yang menarik dan sesuai sepanjang 2 minggu cuti persekolahan ini. Tentu menyeronokkan jika anak-anak anda mengikuti kelas memasak. Walaupun kedengaran seperti sukar dan berbahaya, tetapi sebenarnya kelas memasak ini mempunyai manfaatnya tersendiri. Kini kelas memasak tidak saja tertumpu kepada golongan dewasa, malah kanak-kanak pun boleh ikut serta. Seperti mana yang dilakukan oleh Petit Chef ini, cuti sekolah tidak akan disia-siakan kerana kanak-kanak bukan sahaja diajar memasak dan menyediakan menu tertentu, malah dapat belajar mengendalikan peralatan di dapur. Seperti sekarang ini, adik-adik kita sedang menyediakan makanan ala barat iaitu deep fried fish dan juga butter rice with coleslaw. Memang menyeronokkan kerana ia juga melibatkan rakan yang ramai serta minat memasak boleh dipupuk sejak kecil lagi. Bagi ibu bapa pula, mereka tidak perlu risau kerana kelas memasak oleh Petit Chef ini dikendalikan oleh chef berpengalaman dan menggunakan peralatan dapur yang selamat digunakan oleh kanak-kanak. Memang bagus dia punya program-program yang dia lancarkan tu memang bagus. The way she keep the kids very nice. Bagi saya, a survivor. Sebab budak-budak sekarang ni tak semua yang masuk dapur kan. Jadi bila dia ni, dia apa orang kata tu, pegang pisau lah, potong lah apa semua kan. Anak-anak saya lelaki kan. Jadi macam sangat-sangat membantu. Bagi saya sangatlah membantu dia untuk besok kalau dia belajar kat mana-mana pun kita dah tak takut dah. Saya rasa sangat sangat baik. At least diorang ada spend masa yang berfaedah lah. Macam kita tahu kadang ibu apa lebih kepada macam tuition kan. Tapi saya rasa macam benda yang macam ni diorang develop diorang punya macam independence, experience, exposure dengan kawan-kawan lain bukan kat sekolah saja. Anak saya dah start boleh masak sendiri, boleh prepare makanan sendiri. So kita tak payah nak susah nak sediakan makanan. Kalau maksudnya kalau tak ada makanan, memang macam yang besar tu dah pemuat kan. So dia dah pandai buat prepare sendiri makanan ni lah. Menyeronokkan, bermanfaat dan sangat sesuai. Menyertai kelas memasak di musim cuti sekolah ini, pastinya banyak perkara baharu yang anak-anak anda boleh pelajari dan mungkin boleh jadi chef terkenal suatu hari nanti.